tu dia. Tu dia. Aku tak kumpau. Tak kumpau, tak kumpau. Assalamualaikum guys. Dah sekian lama menyepi tak turun. Kita ada turun hari ni, ada trip baru ni. Gua ambil. Trip bersama jual anak saja. Acik, acik. Acik cenderawasih Kuantan. Trip masjid ni. Ni udang. Udang ni. Tak kena. Masjid ni, masjid ni. Kumpul masjid ni. Pasal set dulu, pasal set dulu. First spot of the day, ya. Tajiki, tajiki. Lama tak mancing ni. Lama tak main ji. Baik, ngam. Okay. Baik, tuan. Lima dan depan tu slow dulu, potong dah, edisi potong-potong sudah muncul. Oh, amat fit on. Amat fit on. Amat fit on. Oh, amat fish on. Kau duduk ni. Kena kasar mana? Buang agak jahat kan? Buang agak jahat. Jenis kat pasal ni, bahu kerak kan? Ya. Yeah. Weh, sikit mata tiga tu. Jangan angkat kepala, jangan angkat kepala. Ya. Yeah. Fish yang pertama. Tahniah bro. Nak juga keling yang dia. On jig. Kita main PT ni. PT nak ambil GT tu.
Saya sedap makan apa khabar? Pasar lagi gila aku. Ajar. Ngarut dah aku. Dia ambil bawah atas, Mak? Atas. Itu strat, seko je lena. Dia ambil atas. Fish on, fish on. Tolong masuk balik. Fish on juga, aku tak gumpau. Tapi tak sempat, tak sempat no ni. Rekod. Dekat tu. Aku tak gumpau. Tak gumpau. Oh, orang belakang fish on. Oh, kena kat perut. Tak boh. Tak kira. Kita mahal tak boh. Ke ikan haruan. Ju sedang strike ju. Sini ju. Jangan kat sini ju senang. Ha. Bau dia. Kali. Tak lawang pun ju. Kau ni. Kau tak berdang ke mulut ni. Ni sangkut sini. Ha gitu. Oh, tak dengar. Tak tu badan. Boleh. Ha? Tengok. Eh, apa? Boleh. Eh, warna gitu tu. Yeah. Tak tahu lah. Pendek. Tenggak kot. Hai. Macam tu je nak melawan tu. Kau sampah ni. Allah, putih tu. Ha? Putih. Hebat je. Kemada. Air pelik lah. Oh, air. Angkat je lah. Oh, ni tak aci ni. Boleh? Boleh. Oh, saya you. Patut lah belik-belik ya orang Padang. Belik dah Padang. Bayar you. Oh. Talk to me. Talk to me fish on tergiri. Ui, kasar. PGT. Oh. Saya muka sikit. Oi you. Muka ada senyum lah ini orang. You.
Tak, cepat naik, cepat naik. GT ni, GT ni. Ye. Ye. Ha. Ini lagi raju naik. Eling-eling dia. Oh, la beta. Kamu dah bet. Usah mu jaya. Aku ni. Ha. Ha. Saya makan udang dah, makan udang. Pulang balik udang tu. Saya boleh pulang balik kena balik. Kacik IT tak apa balik balik. Kira ah bapak ekor dia tu. Ambil juga selu ya. Gagal. Ha. Oh, oh, kasur ni. Oh, besar, besar, besar. Ni kali besar ni. Lepas ni kentah dia. Dia kena sekali, dia kentah. Oh, besar, besar, besar. Oh. Oi, kacau. Tak apa weh, tak apa weh. Janji dia panjang. Ah, janji dia panjang. Oh. Besar kacang dia. Baru harus merpak. Ini baru betul, baru kuda weh. Baru betul baru kuda. Tahniah, tahniah. Baik. Baju ah, ikut baju. Tu dia. Tolong hunjang, hunjang. Ikan di belakang dia, ikan di belakang. Ikan di belakang dia. Ha. Ha, bere, bere, bere. Gai, gai, gai. Jangan angkat kepala, angkat kepala. Jangan, jangan angkat dia, jangan lawan dia. Ya, yeah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kali ni rekod. Gini, gini. Tengok sana, jauh belakang. Sebab air lupa. Gila. Gila, gila.
Wah. Wow. Maaf John, maaf John. Janji dia makan? Janji dia makan tau. Laju jolok tu. Oh. Belakang bahan juga. Atas tengok orang belakang dan. Lucu dah sabuk. Jangan kat kepala. Muka ada senyum, muka ada senyum. Tak ada kumpau lah, tak ada kumpau. Oh mau. Dia nak kat mana? Nak kena orang budak ni. Aku kan dah buka beg dah. Aduh. Dia nak kat mana orang kata? Aduh. Bagus, dia kan marah sikit. Marah sikit. Tangan mana handle? Atas tembeng. Kau tak masuk kau hujan. Oh, dimari. Tak sampai. Kita. Alhamdulillah. Okay. Aku lompat. Kena. Ya. Double strike bosku, double strike. Buka bilam. Double strike. Awak tak angkat kepala lagi dia. Awak angkat kepala lagi. Double strike bosku. Terbaik eh tengok. Tak nak bagi sekejap je. Tu kata. Aduh. Double strike, double strike. Aduh. Alhamdulillah. Ya. Ngam-ngam dua-dua sekali mak. Okey. Hancur biti aku. Nampak rupa dah biti. Tidak tak nampak rupa dah. Kali-kali je selesai. Biar dia tarik. Ni kali besar. Ikan dekat dah. Jauh. Jauh sini tu. Ikan beja. Aku tak cari. Ikan ni akan pergi kebut bobok ni. Aku tak cari ke tekong. Aduh. Kita nampak macam dah lepas ni. Dia cakap tak lepas. Ikan akan pergi bobok ni. Apa main tak layan. Ke mana nak ejar bobok? Ada dia. Kayu. Dia ni jahat gini. Cakap badan. Lembut dia. Dia
See? Lagi menariknya. Eh, orang belakang gulung luar tali. Tak kena lah. Angkat lagi tinggi sikit, tinggi sikit. Haa, tu dia. Alhamdulillah. One more, one more. Rezeki, rezeki. Mana dah unjang? Eh? Ah, sana. Musing ah. Ya. Ada jangan. Dia main kat unjang. Yo. Hati tu. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bonus PC. Bonus PC 2 ekor. Ayu tu ambil tu. Ikan rasmi berkudan kena ada.